Hola guys, korang bersama saya Faris Plays Game. So kali ni Faris teruskan gameplay. Okay, sorry. Bukan teruskan gameplay, tapi kita bermain game Urban Trial Playground. Game baru dan ya, tak tahulah baru dia bila keluar dia. Tapi menarik juga, dia tentang motor. Faris dah main dah sikit-sikit untuk intro. So tak adalah membazir masa untuk kita main intro dia. Intro dia biasalah tekan tekan D, A, S, handbrake, macam-macam basic. So, semua tu dah lepas saringan, ya, kita teruskan gameplay yang lebih mencabar. Brah. Okey, ini antara kita sudah main tutorial. Ya. Lupa. So dia bintang-bintang ni. So Faris dah lepas saringan semua ni dan cebalan jugalah result dia. Brah. Hop. Yeah, nice. Nice, brah. Hop. Nope. Okay. Apa je susah sikit. Kelajuan. Pakai turbo. Fuh. Oh. Okay. Dia suruh jump. Good. Kita test. Hup. Jump. Double jump. Berapa kali dah mati. Okay. Kita test lagi. Kali ketiga. Action. Ya. Hup. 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 Patah balik. Patah balik. Macam nak patah. Patah balik. Okay. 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 Nice. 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 Macam nak patah balik. Kostan, kostan. Okay. Hup. Susah bang. Okay, okay. Kita slow. Okay, laju. Hup. Okay, nice brah. Lai. Hup. Oh, nampaknya bergaya. Backflip. Oh. Nice. Hup. Oh. Okay, dapatnya. Watak Faris. Hey. 3, 2, 1. Alright. Let's go. Taklah susah sangat game ni. Alah brah. Ha, senang. Kena kepala je pun. Tu lah pakai helmet lah cor. Ha. Oh yeah, seriously. Okay, kita pakai handbrake. Oi, dia terbang. Apa dah tekan? Handbrake, tekan apa? Oh, okay. Okay, dia lupa. Tekan apa? Okay. Tekan shift. Tunduk. Oi, Hup. Ooh, nice. Hup. Complete level without crashing. Fly for 2 seconds. Alright. Oh. 2 second. Lompat. 1, 2, 3. Tak dapat. Oh. 2 second. Tak dapat fly 2 second. Kau nak apa sudah? Okay, kita akan cuba. Oh. Lompat dia sudah habis. Eh, come on lah. Aku tak dapat bintang. Seriously? Tak apa. Kita next level. Don't worry, I will get. Sate. Ya, jauh je. Wah, tinggi brah. Oh, nice. Ni apa nama motor ni ya? Klasik tu. Retro. Ya, apa? Get. Okay. Score 1,500 points. Single backflip. Hoop. Backflip. Yeah, ooh, nice. Before we leave, I stop it. GG, my man. Double jump. Yeah. Nice. Oh. Okay. Really. Oh. Shake it, baby. Yeah, shake it. Okay. Really. Alamak. Oh, kita settlekan 3 ketiga mission tu. Brah.
Shabazz Bro, and my fabulous awesome guys. Yes. 3, 2, 1, go! Yeah, go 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 go. Post post post. Oh, dia pakai tuti eh, motor eh. Macam motor tu slow. Nice. Oh, dia pakai Brembo brake dia. Seriously. Brembo. Hop. Yeah. Nice. Besar oh, minat sangat brake macam tu. Apa apa dia? Brake brake pack. Don't know. Sorry, I'm the hop. Oh, oh, lepas. Oh, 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 yeah, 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 yeah. Eh, tak dapat point. Seriously. Oh. Wester buat ni. Dari kalau depan, kalau welcome, macam ni. Oh, welcome. Oh, man. Oh, man. Tak sabar, tak apa. Nope. You need to earn at least 3 more star to unlock the next level. What? Okay, no hal. Kita restart. 3, 2, 1, go! No problem lah. Takat masa, nak kejar masa. Don't worry lah. Oh, laju lagi bayang tu eh. Nice. Oop. Oh, alah, kita kena elak benda tu. Kalau warna merah kan, kita jangan ambil. Oh, eh. Entahlah, betul ke? Jangan ambil. Hop. Oh, nice, brah. Oh, tidak. Masa. Dia dah 43 saat saja. GG, my man. Kita restart balik. Yes. A few moments later. 3, 2, alright, setelah 1, beberapa kekalahan yang gua terima, ya, tak apa, putus asa, kita teruskan. Asal laju sangat bayang ni. Ha. Macam mana my previous play lebih laju daripada sekarang? Selih makin noob pula. Oh, saya wake up. Okay. Alah, kenapa diambil? Oh, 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 nice, nice. Alah. Masa itu, mas. Tak ada ke masa? Susah, my man. Oh, come on. Oh, come on lah. Aduh, kita terpaksa kutip bintang yang lain. Alright, kita cari yang mission. Ada kosong bintang tu. Oh, okay. Dia kata at least kena kutip 3 bintang atau lebih. Eh, dia kosong pahala. Buat apa je kau eh? Aduh, kita test lagi. 3, 2, 1, go! Yeah. Apa dia minta? Perform high jump 5 times. Okay. Oh, perform. Okay. Alah, kenapa lah? Stress lah. Okay, perform. Lompat, lompat, lompat. Ya, lompat lagi. Lompat lagi. Really? Okay. Hop. Oh. Hai, dah 5 kali kot. Perform. That was rad. Ha. Hop. Hop. Ha, 5 kali. Hai, takkan tak perform kot. Lompat je pun. Perform high jump 5 times. Apa maksud dia? Okay, dapat dia kita dah sudah ada level 5 bintang.
Okay, kita kena cari yang tak ada tak ada apa? Tak ada bintang. Alright, kita cari yang tak ada bintang. Apa yang tak ada bintang? Dia tak boleh. Eh, boleh. Okay. Eh, yang tak ada bintang. Alright, kita dapat tempat baru. Oh, hai. Kena mandi ke? Okay. Tak sampai. Kita kena ambil masa. Ke? Itu apa? Okay, wili. Oh. Wow, dapat brah. Dapat masa. Masa tu. Oops. Woi, mencarut dia tau. Lo mencarut. Nice. Boom, baby. Yo, bebe. Perform no speed. What do you mean? Ha. Padu co. Gotta go fast. Okay, let's save. 2 bintang, not bad. 3, 2, 1, go! Alright, jom. Berapa? Oh. Ni pun pandai. Nak cepat punya pasal. Oh, tapi masalah pada kau punya belakang. Asal tak ada ping. Dia pun pandai. Faster forever eh. Laju. Oh. Kejung. Mamat ni kejung. Help. Okay, let's start. A few moments later. Okay, skokorannya dia suka. Watak gue suka. Dah, kita next mission. Next level. 3, 2, 1, go! Dah, go. Okay, setiap. Ni macam kita pernah main. Tapi mission dia lain. I maybe get 5 times 5 combo score of 330,000 for a long jump. Okay, perform skill 5 times. Cool. Okay, kita dapat satu. Sudah settle. Tujuan mission. Okay, 30,000 long jump. Tang mana tu nak long jump? You have a lot new to buy, brah. Nice. Nanti gua check. Okay, dah 3 bintang. Not bad, excellent. Wow, belajar cepatlah. 3, 2, 1, go. Oh, berapi botol dia. Okay, di tempat kita sudah main tapi dia punya mission dia tough sikit. Alah, bab-bab masa ni memang fail lah. Tak boleh. Kita selalu main masa si lama. Dia buat puluh saat. Seriously. Alamak. Kita kena elak daripada merah-merah tu. Yang lebih susah lah letak. Alah, situ je. Oh, alah, tak sampai pula. Pada tak baik dia tak depan-depan. Pada susah dia tak. Dapat. Tak boleh kestan. Tak apa. Ho. Oh. Alah. Dapat. Alah. Oh, 1 minit dah, bro. Tak apa, bro. Alamak, tadi. Alamak. Yeah. Oh, no bintang, brah. Oh, lagi. Teruk. Tak apa. Next level. Oh, tidak. At least one more star to unlock next level. So, kita perlukan. Lagi apa lagi? Di tempat sama je.
Kan? Ah, sama. Okay. Just cabaran je lain. Tapi ada lah tempat baru. Tempat baru ke ni? Maybe ikut. Eh? Okay. Nampaknya setiap level atas-atas lagi ni, level 39, dia lain. Ah, ni tadi kan Shopee Center ni tadi. Itulah Fal, sebab dia tulis M-A-X. Benda dia berlainan kan. So benda berlainan kita selalu hafal dengan cepat. Kita boleh customize bike. Ada apa je? Dia kata boleh customize. Oh, okay. Apa yang perubahan dia? Oh, ni lagi nice. Tapi ni nice lagi kan. Nampak macam dia tak pakai baju. Berah. Okay, kita pergi ke agent pula. Agent 62. Wow. Sampai 115 horsepower. Nice. Oh ni, oh engine pun dia bertukar. Oh nice. Nice nice. Okay, lagi apa lagi? Wheel. Tayar. Tayar ni jadi effect eh. Effect eh. Oh gila, ada RGB berah. Oh kayu ada. Sakit bontot orang. Ha? Seriously? Tak ada getar, tak ada apa. Just plain macam tu je. Oh. Senak dia. Senak apa rider. Oh. Oh, RGB ni nice lah. Oh. Ada eh. Eh, dia betul LED. LED. RGB standard lah. Macam komputer lah. Kipas tu. Yang ni tak tahulah. Dia bulat-bulat ni. Oh, ni tahu. Ni tayar sport rim. Ni tayar, tayar Maxxis. Sport rim. Sport rim. Local. Tak local-local. Bukan-bukan. Dan Jepun. Nama dia Shuriken. Okay, kita ke next level pula. Cerita pasal tayar eh. Sampai bila dah habis. Ya, brake pad. Oh, nice. Brake dia. Oh, ni pakai apa ni? Bro. Padu. Ni. Nice juga. Tuk, tayar. Eh, tayar pula. Brake. Paint job. Okay. Customize untuk paint. Color-color. Okay. Boleh beli. Okay, nice. Kita boleh beli. Sticker. 46. Valentino. Nope. Oh, babe. Babe baruk. So, itu duit kita. RM4,200. Dah, ya. Ni apa? Kredit. Okay guys, sampai di sini saja Faris Plays Game. So ni lah kita punya iklan. Bukan iklan. Kita punya macam cerita kan. Kalau dah habis lah ada kredit. Ni lah kita punya kredit kita untuk akhirkan game ini. Dan ya, di sini saja kita punya gameplay untuk Urban Trial Playground. Ya ke? Tak, lupa lah. Kalau salah sorry. So kita akan sambung untuk game Metro Exodus. Ada sambung dia. Just hari ni ada free sikit masa. Dan ya, yeah, dia akan upgrade sikit PC tu untuk lagi laju. Tak adalah Metro Exodus tu lagging kan. So sampai di sini saja kita punya video kita. So Faris akan over out. Roger-roger lah nanti. Berah. Jangan lupa
subscribe and like jika anda suka video ini dan yeah, give me a support brah. So guys, sampai jumpa esok. Bye bye.